Di Banjara ada kau dah le motor. Mana om kopi? Ha boleh ode. Ale panjang motornya hidung tiga nah di Banjara ada kau. Ada rambut. Ada ada motornya. Alah ada motornya. Baca motor. Tanya tampil ampil bunga tahu motor nak motor. Alah cikgu nak. Oh lagi yo. Nyok kau nak tes lagi pegamnya tiga. Bicara magamu ja aju. Nyelung ja ipo aju. Nyok anu tes lagi pegaman tiga. 1 2 1 2 1 2 1 2 oh kau belum kau mati ke.